Hai semua, sikit hari lagi dah nak 2020. Ya Allah, tahun 2019 ni banyak gila kita cuba produk-produk baru. Ada yang gempak, ada yang... So, abang ingat dalam video ni abang nak share dengan korang apa produk-produk yang abang jumpa dan cuba tahun ni yang abang rasa paling bagus, terbaik, kebabum mengikut pandangan abang. Dan of course, kalau korang cuba produk-produk ni, insyaAllah kesannya pada korang juga bakal wow. So, kalau korang berminat nak tahu apa produk-produk terbaik sepanjang tahun 2019 ni, teruskan nonton. Kebanyakan produk yang abang nak ceritakan hari ni semuanya abang pernah review sebelum ni, sama ada dekat Instagram ke atau YouTube. Abang dah pernah buat video untuk produk-produk ni. So, sebab tu abang tak akan cakap pasal produk ni terlalu detail dalam video ni. Kalau korang nak tengok lebih detail, abang akan letakkan link dekat description untuk korang rujuk review pada produk-produk. Dan juga kalau korang berminat nak beli produk-produk ni, abang akan letakkan link untuk beli produk ni dekat ruangan description. Okay, tengok bahagian description tu, ada link yang korang boleh klik. Lepas tu korang boleh terus pergi beli dekat penjual yang boleh dipercayai. Okay, produk-produk yang abang pilih dalam video ni semuanya mengikut pengalaman abang sendiri, hasilnya pada muka abang sendiri. So abang pakai produk-produk ni, abang rasa sangat bagus, sangat wow. Tapi tak bermakna kalau korang pakai, korang akan dapat hasil yang sama. Okay, sebab kulit kita ni berbeza-beza. Okay, abang pakai bagus, korang pakai tak bagus, korang pakai bagus, abang pakai tak bagus. So macam biasa, ambil video ni sebagai rujukan saja. Okay, so kita nak start dari mana? Abang rasa kita start dari pencuci muka. Okay, produk pencuci muka terbaik pada tahun 2019 bagi abang ada beberapa. Yang pertama, cajang Quinoa One Step Balancing Gel Cleanser daripada Axis White. Abang dah pernah review produk ni. Inilah pencuci muka berbentuk gel. Mula-mula abang pakai cleanser ni, abang rasa biasa je. Tapi lama-lama abang makin suka. pH balance, dia pH dalam 5.5 macam tu. Dari range dari Axis White ni memang digital khas untuk orang-orang kita yang duduk dekat negara tropical macam Malaysia ni. Tak banyak buih, hampir tak ada buih. Bau dia sangat menenangkan. Ni cleanser yang abang selalu bawa untuk travel sekarang. Abang sangat suka cleanser ni. Okay, muka tak rasa kering lepas cuci. Formula dia sangat gentle. Dan kalau korang pakai makeup yang light saja ataupun pakai sunscreen saja, boleh dicuci dengan cleanser ni. Semua jenis kulit sesuai pakai. Kulit kering kombinasi berminyak ke, korang boleh pakai cleanser ni. Sangat recommended. Kalau korang belum pernah cuba cleanser ni. Okay, Hydrating Double Action Cleansing Milk daripada Nuvit. Ini pun pencuci muka juga. Abang agak baru lagi buat review tentang pencuci muka ni. Inilah produk lokal. Abang sangat sukakan Moist Lock range daripada Nuvit ni. Dia ada Ceramide, Polish Shield, Vitamin E, Licorice, Shea Butter. Basically, kandungan yang sangat-sangat bagus untuk orang yang berkulit kering macam abang. Okay, abang ada kulit kering, abang sangat suka cleanser ni. Okay, pencuci muka ni bentuk milk, bukan macam gel. Sangat-sangat melembabkan, tak ada buih tapi still berkesan untuk bersihkan muka. Masa cuci muka dan lepas cuci muka pakai ni, muka tak rasa kering langsung. Malahan muka rasa sangat lembab bila pakai pencuci muka ni. So, abang sangat-sangat suka. Abang jarang cuci muka waktu pagi, tapi waktu pagi bila abang rasa rimas, muka macam berminyak sikit, abang akan cuci muka pakai cuci muka ni. Sebab dia sangat gentle, sangat lembut, tak keringkan muka, tak tarik keluar kelembapan yang harus ada kat muka kita. Dan harga dia sangat mesra pokok. Okay, tak silap abang, dalam RM20 saja. Brand tempatan yang sangat bagus. Abang sangat recommend pencuci muka ni untuk korang kalau sana. Sangat bagus. Low pH First Cleansing Milk Gel daripada COSRX. Tak silap abang pernah cakap pasal produk ni dekat Instagram ataupun dekat Instagram story abang. Pencuci muka ni daripada COSRX ni sangat murah. Okay, tak silap abang bawa RM20 je harga dia, RM15 ke RM20. Texture dia lebih kurang sama macam pencuci muka daripada Nuvit tadi. Dia dalam bentuk milk macam tu, hampir tak ada buih, sangat melembabkan muka bila pakai. Nama dia pun dah low pH. Okay, pH dia sangat balance, sesuai untuk kulit muka kita. Formula dia sangat gentle, tak berbuih, tak mengeringkan muka. Muka rasa lembab je pakai pencuci muka ni. Biasa yang sangat sesuai pakai waktu pagi. Basically, abang sangat sarankan untuk orang kulit dry ataupun normal. Tapi kalau korang kulit berminyak pun tak ada masalah, korang nak pakai pencuci muka jenis gentle macam ni, yang tak berbuih, yang rasa melembabkan muka. Kalau abang sangat suka cleanser ni, dah habis dah pun ni, sangat recommend untuk korang kalau korang nak pencuci muka yang bagus tapi harga mesra poket. Okay, First Cleansing Milk Gel daripada COSRX ni, sangat bagus. Mattifying Face Wash Gel daripada Swiss Image. Actually, abang tak pernah review produk ni. Ini antara produk terbaru yang abang jumpa. Inilah brand daripada Switzerland yang baru masuk dekat Watson. Korang boleh jumpa produk ni dekat Watson. Sebaik saja abang cuba produk ni, abang terus jatuh cinta. Dan abang tahu abang akan pakai benda ni sampai habis. Okay, first kali harga dia sangat-sangat serupa. Okay, tak salah abang, bawah RM20 lah. Dalam produk ni, diorang gunakan air daripada Alpine Glacier. Okay, itu air daripada ada pegunungan salji dekat Switzerland tu, yang ada banyak hasil. Okay, dia ada antioksidan, dia ada anti-aging properties, tak ada SLS, tak ada alkohol, dan dia juga bentuk gel macam ni. Dan pencuci muka ni tak ada buih langsung, muka abang langsung tak rasa kering bila pakai pencuci muka ni. Lepas cuci muka, abang tak ada perasaan nak berkejar-kejar terus masuk bilik nak letak toner kat muka, tak ada. Sebab muka abang masih lembab walaupun lepas cuci muka pakai pencuci muka ni. Okay, so satu lagi cleanser yang sangat recommend untuk korang yang ada kulit normal ataupun dry. Harga pun sangat berpatutan, bahan-bahan pun bagus dalam ni. Dan actually, brand Swiss Image
BH ni tak ramai yang terkurang yang kenal brand ni lagi, tapi brand ni sangat bagus. Okay, produk-produk yang diorang keluarkan sangat bagus. Abang tengah cuba banyak produk diorang. Ini salah satu jenama dekat Watson yang bagus dan harganya. Boom. Next, Gentle Hydrating Gel Cleanser daripada Busy Body. Ya Allah Abar, sorry lah abang punya botol ni kotor sikit. Satu lagi jenama produk tempatan Busy Body yang abang sangat suka, produk-produk diorang sangat bagus. Ini ialah gel cleanser, dan yang bagusnya dia datang dalam pump macam ni. Okay, tak ada bahan-bahannya tak bagus dalam ni. pH dia sangat balance, paraben free, alcohol free, SLS free. Botol dia pun cantik, ni botol plastik. Abang dah pernah cerita pasal produk ni dulu. Cleanser ni basically lagi satu cleanser yang sangat mild, sangat gentle. Dia ada bau sikit tapi bau dia sangat mild, sangat sedap. Okay, abang sukakan bau dia. Dan Busy Body ada dua jenis cleanser. Yang ni khas untuk orang kulit kering, dan dia ada lagi satu khas untuk orang kulit berminyak. Yang kulit berminyak tu abang tak pernah cuba lagi, so abang tak boleh nak cakap apa, tapi abang sangat suka cleanser dia orang untuk kulit kering ni. Tak mengeringkan kulit langsung, bersihkan kulit dengan berkesan. Dan apa yang paling abang suka ialah dia pakai pump macam ni. Oh, sangat mudah, sangat mudah. Love sangat cleanser ni. Gel cleanser daripada Busy Body ni memang antara produk yang abang sangat bangga abang cuba pada tahun ni. Love sangat, dan abang recommend pada korang kalau sana yang nakkan produk yang lagi up sikit daripada produk-produk kat drugstore, dari segi quality, dari segi packaging, dari segi kesan daripada muka korang, korang boleh cuba cleanser ni. Okay, sorry lah, cleanser ni sebenarnya cantik tapi ya, botol abang dah jadi kotor. Dan cleanser terakhir abang nak cakap dalam video ni ialah cajang Nada Sutra Perfect Hydra Soothing Cleansing Gel. Actually Nada Sutra ni abang dah pakai lama, tapi cuma pada tahun ni diorang baru keluarkan packaging baru macam ni. Sebelum ni diorang jual dalam satu set, tapi ni baru diorang jual dalam loose item. Abang start pakai Nada Sutra tak sabar pada tahun 2017 kot. Satu lagi produk tempatan yang sangat-sangat bagus. Okay, tak ada SLS, tak ada alkohol. Formula dia sangat mild, sangat gentle pada muka. Dia ada buih tapi sikit saja, sikit saja buih. pH dia pun balance 5.5. Basically cleanser yang abang dah pakai sangat lama, dan dia buat tugas dia sebagai cleanser dengan baik. Dan sepanjang-panjang abang pakai cleanser cleanser ni pun abang tak pernah nampak kesan negatif pada muka abang. Dan apa yang abang suka pasal cleanser ni ialah dalam ni ada Potulaca Oleica Extract, iaitu bahan yang digunakan dalam perubatan tradisional Korea untuk merawat luka. Okay, so sangat bagus bila kita ada jerawat, ada luka-luka jerawat. Bila pakai cleanser macam cleanser ni akan cepat sikit sembuh. Banyak gila ni bagus dalam ni. Pencuci muka yang sangat gentle. Satu lagi pencuci muka yang abang sangat recommend pada korang kat luar sana. Okay, kalau korang masih mencari-cari pencuci muka yang bagus, ini adalah salah satu daripada pencuci muka tu. Okay, love. So basically tu cleanser terbaik yang abang jumpa pada tahun 2019 ni. Next untuk toner dan essence pula, ya Allah, berapa banyak toner dengan essence abang cuba tahun ni. Terlalu banyak sampai abang buat satu video di mana abang campur semua toner-toner abang yang ada, lebih daripada 20 jenis toner untuk buat satu toner ajaib. Tapi actually toner ajaib tu tak berapa nak ajaib lah, abang tak pakai pun. So anyway, produk toner terbaik tahun 2019, yang pertama Forest Therapy Ultra Calming Toner daripada Always Be Pure. Video ni tak boleh jalan, tak boleh up kalau abang tak cakap pasal toner daripada Always Be Pure ni. Ya Allah, memang abang sangat-sangat love. Ini botol kedua ke ketiga abang tak ingat lah. Apa yang special pasal produk ni ialah dia mengandungi Optusa Water, air daripada ekstrak pokok eru. Okay, yang sangat menenangkan, sangat menyamankan muka untuk soothing dan hydrating. Memang bila pakai toner ni, korang akan rasa kesan yang sangat nyaman, sangat tenang pada muka. Okay, sangat-sangat bagus untuk kita yang duduk dekat negara panas macam Malaysia ni. Okay, ekstrak pokok eru tu juga sangat bagus untuk tenangkan keradangan muka, kemerahan akibat jerawat dan sebagainya. Bila muka abang ada masalah, bila abang nampak ada bonggol-bonggol kecil muncul kat muka abang, merah-merah keluar kat muka abang, abang terus capai toner ni, dan insyaAllah esoknya benda tu akan reda. Okay, so far bila jadi benda-benda macam tu, abang sama ada abang ambil toner ni ataupun moisturizer dia, memang masalah muka abang tu jadi reda. Memang abang tak tipu, memang itu yang terjadi dalam hidup abang. Okay, sangat-sangat love toner ni. Actually toner ni sangat bagus untuk korang yang ada kulit kombinasi dan juga berminyak, tapi untuk orang kulit kering macam abang pun, abang sangat sukakan toner ni. Okay, so love, love, thank you for coming to Malaysia. Laneige Cream Skin Refiner. Abang pernah cakap pasal toner ni dalam satu video abang. Oh my god, ini ialah toner yang dah mengubah hidup abang. Okay, secara ringkasnya lah, okay, ini ialah toner dan moisturizer dalam satu. Okay, macam cara diorang buat toner ni ialah diorang buat moisturizer dulu, dan kemudian diorang proses moisturizer tu supaya dia jadi nipis cair macam toner macam ni. Sebab tu lah bila pakai toner ni rasa macam pakai toner, tapi dia ada moisturizing property, sangat melembabkan muka. Bila masa abang nak cepat ke, bila masa lepas zuhur, lepas maghrib, abang cuma nak letak skincare kat muka beberapa jam je, abang gunakan toner ni saja. Okay, abang pakai toner ni je, lepas tu abang pakai sunscreen, dah selesai, tak ada moisturizer,
tak ada essence, tak ada serum dan sebagainya, dan muka abang okey. Toner ni memang hydrating, memang moisturizing. Setahu abang, toner ni di rumah sah untuk orang kulit kering. Okey, so orang kulit kering memang definitely akan love toner ni. Tapi abang baca banyak orang yang kulit berminyak yang sukakan toner ni juga, dan diorang tak pakai moisturizer lepas pakai toner ni. Okey, kalau korang tak pernah cuba toner ni, abang sarankan korang cuba. Beli saja botol kecil macam ni, terserah abang, dalam RM15 saja. Tengok macam mana kesannya kat muka korang. Abang rasa korang akan terkejut. Sebagaimana abang rasa terkejut bila pakai toner ni. First essence daripada Mizone. Ini basically essence yang lebih kurang sama macam essence Pitera daripada SK2 tu. Okey, gunakan bahan-bahan yang lebih kurang sama tapi dengan harga yang jauh lagi murah daripada harga SK2. Okey, abang sangat-sangat suka essence ni sekarang. Dulu abang suka Secret Key, abang selalu pakai Secret Key. Sekarang abang lebih suka pakai essence ni. Okey, sebab satu, sebabnya sebab dia botol plastik, sangat senang abang buat travel sana sini, ringan. Memang kesan dia sangat bagus kat muka. Dia sangat hydrating, dia bantu dalam pencerahan, dia bantu untuk anjalkan kulit, kurangkan garis halus kat muka. Okay, kalau korang pakai 2 minggu 3 minggu korang tak berapa nak nampak kesan daripada essence ni. Okey, tapi kalau korang amalkan pakai lama, okey, pakai sebotol, 2 botol, 2 bulan, 3 bulan macam tu, korang akan nampak muka korang muda remaja macam tu. Okey, orang yang selalu amalkan essence bentuk macam ni yang dibuat daripada fermented yeast ni, biasanya muka diorang memang nampak muda remaja. Okey, Mizone sih, ya Allah ya Tuhanku, laku keras gila. Okey, tahu abang dekat Malaysia ni hanya Shopee Masha Beauty je yang jual essence ni. Setiap kali masuk stok baru, habis dalam masa 1 hari. Masuk stok baru, habis lagi. Masuk stok baru, habis lagi. So lagi korang boleh dapat benda ni, abang sarankan korang cepat-cepat dapatkan sebelum dia habis stok lagi ataupun sebelum dia tak buat masuk lagi. Okey, abang rekomen pada korang yang nak cuba pakai essence. Okey, Licorice PH Balancing Cleansing Toner daripada Aquel. Abang sangat suka toner ni. Abang tak tahu kenapa. Love-nya. Abang tak tahu. Ni brand daripada Korea juga. Abang sangat suka toner ni. Okay, satu sebab dalam ni ada licorice extract. Sangat bagus untuk lawan jerawat. Dia juga ialah satu agent pencerah yang semula jadi. Banyak produk pencerah muka yang berasaskan contohnya vitamin C ataupun arbutin yang boleh rengsakan kulit. Okay, ada orang kulit sensitif, dia orang nak cerahkan muka tapi tak boleh pakai produk-produk macam vitamin C macam tu. Untuk orang-orang macam ni, korang boleh pakai apa-apa produk yang ada licorice extract. Okay, sebab itu juga boleh mencerahkan muka macam toner ni. Saya suka toner ni, abang suka bau dia, abang suka feeling dia kat muka. Cair je macam air, sangat ringan. Bila pakai kat muka lepas cuci muka, rasa sangat fresh. Dan ni salah satu produk yang bantu abang dalam proses cerahkan muka abang balik yang dah burn bertahun-tahun lamanya ni. Okay, satu lagi toner yang abang sangat-sangat love, basically semua jenis kulit muka, kering, berminyak, kombinasi ataupun sensitif, boleh pakai produk ni. Abang sangat-sangat recommend kepada korang. Okay, Real Ferment Micro Essence daripada Neogen. Abang pernah cerita pasal produk ni beberapa kali dalam live video abang kat Instagram. Abang sangat suka essence ni. Okay, basically ini essence lebih kurang sama macam essence daripada Mizone ni. Dia ada kandungan 93% microbiome ferment complex untuk pencerahan, untuk lembutkan kulit muka, untuk lembut dan anjalkan kulit muka, dan juga bagi hydration yang sangat-sangat kuat. Dan itulah yang abang rasa bila pakai essence ni. Dan apa yang bagusnya, essence ni dibuat khas untuk orang kulit sensitif. Texture dia cair, tapi apa yang abang rasa bila pakai essence ni, memang rasa muka sangat-sangat hydrated, nampak muka cerah sikit lepas abang pakai beberapa minggu. Dan abang selalu gunakan essence ni untuk tujuan 7 layer skin method macam tu. Abang selalu pakai essence macam ni. Bila masa-masa abang ada masalah sikit, abang akan pakai essence ni instead of Mizone, sebab essence ni memang tak ada bahan-bahan yang merengsakan kulit. Okay, cuma satu masalah pasal essence ni, mungkin dia harga dia agak up sikit daripada essence-essence yang lain, tapi produk ni memang sangat-sangat bagus. Bahan-bahan yang digunakan memang sangat berkualiti. Combination ni tak berapa nak kenal Neogen ni, tapi kalau korang tengok YouTube video, video-video YouTube daripada US ke daripada Korea ke, ramai orang gunakan brand Neogen ni. Essence dia ni antara salah satu best seller dia, dan abang memang sangat suka. Abang memang sangat suka essence ni. So channel untuk serum ni, abang agak terkejut. Okay, sebab abang banyak gila cuba serum baru tahun ni, tapi untuk video ni abang cuma pilih 3 serum saja yang abang betul-betul rasa serum terbaik yang abang cuba pada tahun 2019 ni. Vita B3 Sauce daripada TM. Oh my god, abang dah banyak kali gila cerita pasal serum ni. Basically ni lah serum yang berasaskan niacinamide. Okay, serum yang sangat bagus untuk orang kulit berminyak. Niacinamide boleh kawal minyak, boleh bantu untuk kecilkan pori-pori. Dia ada fungsi yang boleh menolong jerawat, boleh bagi hydration, dan boleh mencerahkan kulit muka, hilangkan kulit kusam dan pudarkan paru-paru jerawat. Oh my god, niacinamide memang superstar ingredient dalam skincare sekarang ni. Dan serum ni ada 10% daripada niacinamide tu dalam ni. Okay, ini ialah serum pertama yang abang jatuh cinta pada tahun ni. Tu bantu-bantu sangat untuk cerahkan balik kulit muka abang yang dah burn sebelum ni. Texture dia sangat ringan, sangat cepat serap kat muka. So orang kulit berminyak bila pakai ni takkan rasa rimas. Abang pakai siang, abang pakai malam, bila-bila ada masa abang pakai skincare, abang akan pakai serum ni. Harga pun sangat berpatutan, tak silap abang bawa RM50 sahaja. Bagi abang, kalau korang belum pernah try lagi serum ni, apa korang buat dalam hidup korang ni?
Next kita ada Rose Serum daripada Tokyo Organic. Ini produk buatan Jepun. Serum ni, okay, ni lah serum yang berasaskan ekstrak rose dan juga alpha arbutin. Kalau korang tak tahu, sepanjang tahun ni abang cuba cerahkan balik muka abang yang dah burn selama ni, okay. So sebab tu banyak produk yang abang pakai semuanya ada fungsi pencerahan. Alpha arbutin ialah satu lagi agent pencerahan muka. Sebab dalam ni banyak ekstrak daripada rose, serum ni rasa sangat-sangat hydrating pada muka, okay. Dan dalam ni ada juga 10 jenis ekstrak tumbuhan dan juga hyaluronic acid, okay. Dan sebab tu lah bila pakai serum ni, di samping mencerahkan muka, dia juga bagi kesan yang sangat hydrating pada muka. Bau dia pun bagi abang selesa, bau rose. Texture dia pun ringan, sangat cepat serap kat muka. InsyaAllah kalau korang rajin guna serum ni, dalam jangka masa panjang korang akan nampak kesan pencerahan kat muka. Dan korang akan dapat glass skin tu, okay. Selalu orang tanya macam nak dapat kulit glowing. Kulit muka kita ni akan glowing secara semula jadi bila dia cukup hydration, okay. Dan ni salah satu serum yang sangat kuat hydrationnya. Kulit korang akan glowing secara semula jadi, okay. Love serum ni. Yuja Niacin Blemish Care Serum. Abang sangat terkejut bila pakai serum ni, okay. First kali sebab actually abang tak berapa minat Sambai Mi. Sambai Mi sangat famous pasal dia punya 30 days miracle toner tu. Waktu dia famous tu abang tak minat sebab abang tak suka yang diorang macam canang siapa-siapa pakai toner miracle toner tu, muka diorang akan baik dalam masa 30 hari. Yang mana benda tu tak betul, okay. Sebab masalah jerawat yang teruk kat muka tak boleh selesai dalam masa 30 hari. Bergantunglah pada masalah korang macam mana, okay. Dan sebab tu abang tak berapa minat dengan brand Sambai Mi tu. Tapi bila benda ni keluar, abang cuba, ya Allah tahu. Ya Allah, ya Tuhanku, love teruk, okay. 82% ekstrak daripada buah yuja yang sangat tinggi kandungan vitamin C nya, lagi tinggi daripada buah lemon, dan ada 5% niacinamide. Dua bahan yang sangat bagus untuk mencerahkan muka, pudarkan perut jerawat, sekata-katunan kulit muka dan juga kulit kusam. Apa yang abang sangat suka ialah dalam ni tak ada pakai apa-apa fragrance, cuma bau daripada buah yuzu ni, tapi bau dia sangat-sangat, ya Allah. Dah ramai orang yang abang suruh cuba serum ni, dan so far semua yang cuba sangat suka bau dia dan sangat suka kesan dia. Kesan pencerahan yang dapat daripada serum ni cepat, sangat yang cepat berbanding serum-serum lain yang abang dah cuba, okay. Tengok abang pakai ni pun dah habis dah, tunggu masa je nak beli yang baru. Ya Allah, sangat love serum ni. Jom start with the moisturizer. Moisturizer pertama yang abang jatuh di cinta pada tahun ni dan abang terus continue pakai sebab abang sangat love Hyaluronic Acid Intensive Cream daripada COSRX. First kali abang suka produk-produk COSRX sebab dia sangat mesra pokok. Ni moisturizer yang berasaskan Hyaluronic Acid. Memang pakai moisturizer ni rasa kulit muka sangat-sangat-sangat lembab, okay. Dan ni ialah cream yang sangat tebal. Dan sebab tu abang tak akan sarankan untuk korang yang kulit berminyak, korang akan rasa sangat-sangat rimas. Tapi untuk orang kulit normal atau kulit kering macam abang, korang akan love sangat moisturizer ni. Ya Allah, sebab dia sangat-sangat melembabkan muka. Dari pagi korang pakai sampailah tibanya waktunya korang kena cuci muka, korang akan rasa muka korang still lembab bila pakai krim macam. Itulah kuasa yang diberi oleh Hyaluronic Acid, dan moisturizer ni penuh dengan Hyaluronic Acid, okay. Sangat recommended. Forest Therapy Ultra Calming Cream daripada Always Be Pure ni. Basically dua produk ni memang love sangat. Ingredient yang ada dalam dua produk ni hampir sama. Moisturizer ni dalam bentuk gel cream, dia rasa sangat ringan kat muka, sangat cepat serap kat muka. Pakai waktu siang, untuk orang kulit berminyak, korang tak akan rasa rimas, korang tak rasa berat, korang rasa macam tak pakai apa-apa kat muka, okay. Abang suka yang moisturizer ni bagi kesan nyaman, rasa tenang kat muka, dan hydration dia bagi ni sangat kuat. Abang suka pakai moisturizer ni waktu siang saja sebab waktu malam moisturizer ni tak cukup untuk lembabkan muka abang, tapi waktu siang just nice. Sangat-sangat suka moisturizer ni. Kosong ni betul kosong ni actually, okay. Abang ada yang baru tapi abang tak buka lagi sebab abang nak habiskan dulu moisturizer abang yang lain. Always Be Pure ni ialah antara jenama yang terbaik abang jumpa pada tahun 2019 ni. Moisturizer yang sangat bagus. Next one ialah Micro Tension Cream daripada MAC Prime. Abang tak ingat abang pernah buat review pasal produk ni ke tak? Abang rasa pernah. Tapi abang sangat love moisturizer ni, okay. Abang dah pernah review produk-produk MAC Prime beberapa kali kat channel abang. Korang boleh pergi tengok review-review tu. MAC Prime ni produk daripada Korea. Abang sangat suka produk daripada MAC Prime. Daripada packaging dia memang nampak cantik, nampak classy sangat. Daripada quality produk dia, hampir semua produk dia yang abang cuba, semuanya abang suka. Dia ada beberapa jenis moisturizer, tapi moisturizer yang abang sangat suka ialah ni, Micro Tension Cream ni. Satu, bau dia abang sangat suka. Bau dia macam bau-bau ubat, okay. Macam bau-bau klinik macam tu. Texture dia macam jelly sikit, rasa macam moisturizer ni sangat tebal. Tapi bila apply kat muka, moisturizer ni cair macam jadi air. Dan lepas tu dia terus menyerap kat muka dengan pantasnya, dan muka rasa sangat-sangat hydrated, sangat-sangat moisturized bila pakai moisturizer ni. Dan apa yang bagusnya, MAC Prime ni formulate produk-produk diorang untuk dipakai oleh orang yang kulit sensitif. Moisturizer ni memang abang pakai sepanjang tahun ni tak habis-habis lagi. Basically sebab abang banyak kena cuba moisturizer lain, kena review moisturizer lain, love sangat moisturizer ni. Abang rasa kalau korang
korang kulit kering ataupun kalau korang kulit berminyak pun korang akan sukakan moisturizer ni. Tapi untuk abang yang kulit kering, bagi abang moisturizer ni sangat-sangat bagus. Good Sarah daripada Holika Holika. Kalau korang tengok video-video abang sebelum ni, korang tahu abang sangat-sangat love dengan moisturizer ni, okey. Bahan utama dalam ni ialah ceramide, okey, yang sangat-sangat bagus untuk orang kulit kering dan sangat bagus untuk dinding muka kita ni, untuk skin barrier kita ni. Apa yang abang suka pasal moisturizer ni ialah sebab dia sangat-sangat tebal. So untuk orang kulit kering macam abang, memang sangat love moisturizer yang tebal macam ni. Basically abang pakai moisturizer ni waktu malam, tapi waktu siang kadang-kadang kalau abang rasa kulit abang sedikit kering, abang akan pakai moisturizer ni juga. Dia punya daya kekuatan untuk halang air daripada keluar daripada muka kita sangat-sangat tinggi. Itu yang abang rasakan bila pakai moisturizer ni, dan sebab tu abang suka pakai moisturizer ni, okey. Hydrating active gel daripada Nuvit ni. Ni lagi satu moisturizer yang agak baru lagi abang try. Nuvit ni jenama tempatan, biasanya dijual dekat farmasi-farmasi dan harga dia sangat-sangatlah masuk poket untuk kualiti yang dia bagi ni. Okey, kualiti produk-produk Nuvit ni sangat-sangat bagus, okey. Itu yang abang rasakan bila abang pakai produk Nuvit ni. Sebab tu abang sangat suka produk dia orang ni, abang selalu recommend pada orang kat luar sana. So moisturizer ni bentuk gel, macam biasa bentuk gel sangat bagus untuk orang kulit kombinasi dan kulit berminyak. Tapi walaupun abang kulit kering, abang suka walaupun abang kulit kering, abang suka pakai moisturizer ni, tapi pada waktu siang saja, okey. Dalam ni ada banyak ingredient yang hydrating dan juga moisturizing, okey. So, texture dia sangat ringan, sangat cepat serap kat muka. So, bila pakai, muka rasa sangat fresh, memang rasa sangat selesa kat muka pada waktu siang. Especially siang-siang kita tak nak pakai yang berat-berat kat muka, kan rasa rimas. Kalau korang kulit berminyak kombinasi ke, abang sangat sarankan korang pakai moisturizer ni, okey. Harga bagus, quality pula the babom. Sarah Hart My Type Duo cream daripada Exis Y ni. Abang tak pakai moisturizer ni terlalu lama lagi. Ini baru lagi keluar actually, tapi abang dah boleh cakap ini antara produk terbaik pada tahun 2019 ni. Ini moisturizer yang sangat-sangat inovatif. Kenapa? Moisturizer ni ada dua bahagian. Yang ni untuk digunakan dekat bahagian T-zone kita, dan yang ni untuk digunakan dekat bahagian U-zone. Moisturizer ni memang khas diorang buat untuk orang kat luar sana yang ada kulit kombinasi, okey. Kalau korang ada kulit kombinasi, memang susah korang nak cari moisturizer yang sesuai dengan kulit muka korang, okey. Sebab bahagian T-zone korang ni minyak sangat, tapi bahagian U-zone ni kering, okey. So nak pakai satu moisturizer yang sesuai dengan masalah tu sangat susah. Sebab itulah diorang buat moisturizer ni yang mana korang kena gunakan krim berbeza dekat bahagian muka berbeza korang. Bagi abang, thank you so much Exis Y sebab buat produk ni untuk bahagian T-zone ni yang warna biru ni, memang sangat light, sangat cepat serap. Tapi untuk bahagian U-zone yang kering korang tu, krim putih ni sangat-sangat melembabkan muka. Sebab itulah bagi abang, ini antara produk terbaik yang abang jumpa pada tahun 2019 ni. Dan bahan-bahan dalam ni tak cakap, sangat-sangat bagus. Tak ada bahan-bahan yang tak baik untuk muka. So untuk korang kulit kombinasi kat luar sana, sangat-sangat recommended. Abang rasa tahun ni lah abang paling banyak beli sunscreen, berderet sunscreen ada dekat rak abang tu. Sebelum ni abang beli sunscreen tapi abang beli ala-ala kadar. Tapi tahun ni Allah, abang nampak sunscreen baru abang beli, abang nampak sunscreen baru abang terus beli. Abang tak tahulah entah apa yang merasukiku hingga banyaknya sunscreen yang aku beli. Entah apa nak jadi lah, tak tahu. Okay, so untuk sunscreen terbaik 2019, MAC Prem Blue Ray Sun Cream dan Blue Ray Sun Gel ni. Okay, oh my god, ya Allah, tuaku. Macam abang cakap, abang sangat suka brand MAC Prem ni. Sunscreen ni lah actually yang buatkan abang jatuh cinta pada brand MAC Prem ni, okay. Aku tak tahu, kalau korang tengok produk-produk MAC Prem kan, korang akan rasa yang diorang betul-betul letak effort untuk buat produk diorang. Ini ialah physical sunscreen dan ni ialah chemical sunscreen. Kalau korang jenis kulit kering, korang akan sukakan sun gel ni, okey. Sangat, dulu abang sangat-sangat love dengan sun gel ni sebab sangat senang apply kat muka. Tapi lepas tu abang lebih suka sun cream dia ni. Biasanya physical sunscreen ada white cast kan, buat muka jadi putih-putih. Sunscreen ni ada white cast, okey. Tapi white cast dia tu tak terlalu teruk, okey. Tak ada buat muka nampak kelabu ke apa. Dan abang suka kata texture dia sangat tak mengeringkan muka. Walaupun dia physical sunscreen, dia tak mengeringkan muka. Kedai yang buat masuk dekat Shopee dulu ni ialah Masha Beauty. Rasanya dia orang tak jual dah benda ni. Tapi kalau korang boleh cari benda ni dekat tempat lain, carilah. Dua sunscreen sangat-sangat bagus. UV Cut Cool Down Sunblock daripada Aqwell, okay, dari Yuda produk ni. Sunscreen yang abang sangat suka, inilah physical sunscreen. Biasanya physical sunscreen ni orang kulit kering akan rasa sangat kering, sangat ketat, mencengkam kat muka ni bila pakai physical sunscreen. Tapi sama macam MAC Prem tadi, sunscreen ni tak buatkan muka rasa kering macam tu. In fact, sunscreen ni sangat-sangat moisturizing. Muka rasa lembab je, rasa macam sapu moisturizer kat muka, tak rasa macam pakai sunscreen langsung. Dan abang suka kat efek dia bila pakai produk ni, kulit muka rasa sejuk-sejuk sikit, rasa nyaman-nyaman sikit macam tu. Sangat bagus untuk cuaca kita ni. Texture dia sangat light, walaupun dia physical sunscreen, sangat senang nak blend kat muka. Definitely orang kulit berminyak, sangat bagus untuk korang. Kalau korang kulit kering dan korang suka physical sunscreen, ini sunscreen yang korang patut cuba, okay? Skin Aqua Tone Up UV Essence. Korang tahu kan, korang tahu abang akan letak sunscreen dalam video ni kan.
kan? Ha? Abang banyak kali gila share pasal sunscreen ni dekat Instagram abang. Inilah hybrid sunscreen, iaitu physical dan chemical sunscreen dalam satu. Dia ada tone up effect, okay? Dia buat muka macam nampak cerah sikit. Tu abang suka kat effect tu. Dalam ni ada lavender tint, okay? Dia ada warna lavender sikit. Dia buatkan muka tu nampak glowing sikit. Dan apa yang abang paling suka ialah texture sunscreen ni. Lembapkan muka macam pakai moisturizer. Selalunya lepas Zohor, abang tak buat full skincare routine. Abang akan pakai toner daripada Laneige ni je. Dan lepas tu abang pakai sunscreen ni je, dah cukup. Harga dia tak seabang dalam RM60 dekat Watson dan Guardian. Tapi ni besar, okay, 80 gram. Sangat tak berbaloi. Kalau korang kulit normal atau kulit kering, abang sangat sarankan sunscreen ni. Ini antara sunscreen terbaik yang abang jumpa tahun ni. Dan abang akan continue beli sunscreen ni, okay? Love it. Love it. Sedang cleansing brush daripada Aurora ni. Kalau korang tak tahu apa benda ni, korang tengok review abang sebelum ni, okay? Basically ni brush untuk deep cleanse muka kita. Dekat bahagian depan ni kita gunakan untuk bersihkan muka kita. Masa kita cuci muka, pakai apa cuci muka tu, kita bersihkan muka kita. Dalam masa yang sama dia massage muka kita dan keluarkan kotoran-kotoran daripada pori muka kita. Dan bahagian belakang dia ni pula kita gunakan waktu apply serum, essence, moisturizer kat muka. Itu akan bukakan pori muka kita supaya produk-produk kita tu serap lebih baik dalam muka kita. Abang suka brush ni sebab bentuk dia ni, okay, sangat senang pakai kat bawah mata ni. Dan brush ni mampu milik, okay, harga dia tak selabar dalam RM200 juga. Harga yang berpatutan lah untuk fungsi yang dia bagi. Bateri dia tahan lama gila. Sejak abang pakai brush ni sampai sekarang, abang tak pernah charge lagi brush ni. Bila korang cuci muka pakai benda ni, korang akan rasa muka korang sangat-sangat lembut, rasa sangat bersih. Korang pakai untuk jangka masa yang lama, korang akan dapat yang kesihatan kulit muka korang jadi lagi baik, okay. Jarang sikit dapat masalah muka sebab pori-pori jarang tersumbat. Produk skincare yang korang guna memang meresap jauh lagi baik daripada bila korang tak pakai brush ni. Abang recommend produk ni untuk korang yang mencari tools macam ni, okay? Next kita ada Mulberry Whitening Mask daripada Busy Body. Macam nama Busy Body ni, abang macam abang cakap, produk-produk dia memang semuanya bagus. Ini adalah sejenis facial mask. Dalam ni ada beberapa paket macam ni. Lepas sebut ni kita campurkan dengan air je, lepas tu sapu kat muka, dia akan jadi mask macam tu lah. Dan lepas beberapa lama kita cabut mask tu. Bila pakai ni memang rasa sangat nyaman kat muka. Kalau korang tak tahu, Mulberry ialah satu ejen pencerah semula jadi. Untuk orang yang tak boleh pakai vitamin C, tak boleh pakai arbutin, niacinamide, sama macam licorice extract, korang boleh pakai Mulberry extract. Dia juga bagi kesan pencerah pada muka. Bila abang meragam, abang tak boleh nak pakai vitamin C, arbutin dan sebagainya tu, abang akan pakai licorice dan mulberry extract saja. Tak, abang masih nak cerahkan muka abang, masih nak cerahkan parut-parut jerawat kat muka abang, abang pakai produk macam ni, okey? Kalau korang amalkan selalu, korang akan nampak kesan cerah kat muka. Tapi paling abang suka pasal mask ni ialah bila pakai mask tu memang rasa nyaman kat muka, dan bila cabut tu memang muka tu nampak glowing, nampak macam anjal ketat macam tu. Abang pakai dalam sekali atau dua kali seminggu saja, tapi still kesan dia nampak. Suka sangat mask daripada Busy Body ni, korang patut cuba, okay? Derma Roller daripada Clear Derma Roller, okay? Dekat tool ni ada jarum-jarum. Roll-roll benda ni dekat muka kita. Semua ni dipenuhi dengan jarum, dan jarum ni akan menusuk masuk kat kulit muka kita untuk bantu selesaikan banyak masalah, okay? Treatment derma pen dekat spa sama macam tu, tapi yang ni kita boleh buat kat rumah, okay? Tapi ada cara-cara untuk buat dia, cara langkah-langkah yang korang perlu ambil untuk pastikan cara korang tu selamat. So pastikan korang tengok dulu video abang pasal review produk ni. Bergantung pada kepanjangan jarum dia ni, dia boleh bantu penyerapan skincare kat kulit muka kita dalam tonal tak sekata, kedutan, garis halus kat wajah. Dan yang paling penting, untuk korang kat luar sana ada parut jerawat berlubang, muka korang berlekuk-lekuk tu, benda tu tak boleh diselamatkan oleh apa-apa skincare sekalipun, okay? Korang kena buat micro needling treatment dekat spa, dekat klinik, okay? Ataupun sekarang korang dah boleh gunakan derma roller macam ni, dia bantu sekatakan balik kulit muka korang. Memang banyak orang yang ada masalah parut berlubang kat muka tu, bila pakai derma roller ni memang nampak masalah diorang makin pulih, dan lama-lama memang parut-parut berlubang diorang tu hilang, okay? Muka diorang dah jadi rata balik. Itu yang dibuat oleh benda ni, okay? Tapi abang tak ada masalah parut berlubang, abang pakai produk ni untuk bantu penyerapan skincare kat muka. Alhamdulillah, memang produk ni sangat-sangat membantu. Ada banyak derma roller dijual kat luar sana, dekat Shopee, dekat Lazada tu. Tapi korang kena pastikan derma roller yang korang beli tu berkualiti, yang takkan menghancurkan muka korang lah, okay? Dan satu brand yang abang jumpa pada tahun ni, yang abang tahu roller diorang ni memang berkualiti, ialah Clear Derma Roller ni. Clear Derma Roller, korang boleh check dekat Facebook dan juga Instagram. Love produk ni. Melanon daripada Medipeel, okay? Abang baru lagi review produk ni. Ini ialah spot treatment ataupun boleh pakai sebagai moisturizer juga. Sangat-sangat bagus untuk pudarkan parut jerawat, untuk sekatakan tonal kulit muka, kulit kusam, untuk cerahkan sikit kulit. Krim ni sangat-sangat bagus. Ya Allah ya Tuhanku, bila abang ada jerawat, bila jerawat tu dah sembuh dan tinggalkan parut, abang pakai sekejap je parut abang tu hilang, okay? Sekejap je. Abang terkejut bila pakai krim ni. Mula-mula abang tengok krim ni, abang macam biasa je, nampak macam ubat. Tapi bila abang pakai, abang macam
kenapa aku tak pakai benda ni sebelum ni. Dalam ni ada banyak gila ejen pencerah, okay? Ada vitamin C, arbutin, niacinamide, licorice extract, ada tracinamic acid, banyak gila ejen pencerah dalam ni. Dan apa yang paling mengejutkan ialah bila banyak sangat active ingredient dalam sesuatu produk tu, kulit muka kita biasanya akan merengsa. Tapi apa yang bagus pasal produk ni, dia tak merengsakan muka langsung, okay? Bila abang pakai kat muka abang, tak rasa apa-apa langsung. Dia jalankan tugas dia dengan sangat-sangat cepat. Basically sebab banyak gila bahan pencerah dalam ni. So kalau korang jenis ada banyak parut jerawat kat muka tu, pakai produk ni insyaAllah cepat je parut korang tu akan hilang. Ini abang cakap betul ikut pengalaman abang, okay? Love sangat creamy. So that is all guys, tu semuanya produk-produk terbaik yang abang jumpa pada tahun 2019 ni, yang abang sangat love, bagi kesan yang sangat hebat pada muka abang sendiri, ikut pengalaman abang. Dan abang sangat-sangat harap kalau korang pakai produk-produk ni, dia akan bagi kesan yang sama pada muka korang. InsyaAllah korang akan suka produk-produk ni sebab semuanya bagus, sama ada dari segi harga, dari segi kualiti, dari segi kesan dia. Dan sekali lagi abang cakap, kalau korang berminat dengan produk-produk ni, jangan lupa tengok dekat ruangan description ni, abang akan letakkan link untuk korang beli produk ni dari sumber yang boleh dipercayai. Alhamdulillah untuk tahun 2019 ni, abang ada kesempatan untuk cuba banyak sangat produk-produk kecantikan muka. Dan alhamdulillah kita jumpa banyak produk yang betul-betul bagus. Dan sempena nak tahun baru ni, abang nak ucapkan selamat tahun baru pada korang semua. Terima kasih sebab support channel abang sampai sekarang. Abang harap sepanjang tahun ni abang ada bagi sikit manfaat pada korang melalui video-video abang, bantu sikit korang dalam masalah muka korang, dalam perjalanan korang untuk dapatkan kulit yang sehat, glass skin macam tu. Abang harap abang membantu sikit. Dan abang harap untuk tahun depan 2020, insyaAllah kita akan cuba lagi banyak lagi produk kecantikan muka. Dan harap-harapnya kita akan jumpa banyak lagi produk yang sangat-sangat bagus. Itu sahaja untuk video hari ini. Jangan lupa share video ini dengan kawan-kawan korang yang lain. Jumpa lagi di tahun depan. Happy New Year guys. Bye.